Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amira Zulaikha binti Roslan, nombor matrik d 20241111996 Hari ini saya akan membentangkan infografik yang bertajuk Salah Laku dalam Kalangan Pelajar. Apakah itu salah laku? Salah laku merujuk kepada tingkah laku pelajar yang menyimpang daripada norma, peraturan ataupun jangkaan sosial sekolah. Salah laku pelajar perlu diberi perhatian kerana ia boleh uh, menghalang perkembangan sosial dan juga moral pelajar. Terdapat beberapa punca salah laku utama, iaitu yang pertama adalah tekanan keluarga. Apabila pelajar uh, kurang mendapat perhatian ibu bapa, mereka akan mengalami tekanan, marah atau kecewa yang menyebabkan mereka uh, melakukan salah laku di sekolah. Yang kedua adalah kurangnya motivasi pelajar. Apabila pelajar tidak berminat terhadap pembelajaran mereka, mereka akan mula melakukan tindakan salah laku. Seterusnya, kita juga ada pengaruh daripada media sosial. Mereka akan uh, dipengaruhi oleh paparan tingkah laku negatif. Seterusnya adalah pengaruh daripada rakan sebaya. Apabila mereka berkawan dengan rakan yang cenderung untuk melakukan salah laku, mereka juga akan meniru tindakan salah laku tersebut. Seterusnya, kita ada kesan salah laku. Kesan salah laku yang pertama adalah akan menyebabkan prestasi akademi pelajar tersebut merosot. Yang kedua, hubungan sosial akan terganggu. Yang ketiga, imej sekolah akan tercemar. Dan yang keempat akan menjejaskan masa depan pelajar tersebut Seterusnya kita juga ada jenis-jenis salah laku Yang pertama adalah salah laku disiplin dengan Apabila pelajar itu tidak membuat kerja sekolah mereka bercakap semasa guru sedang mengajar dan juga lewat hadir ke kelas Yang kedua kita ada disiplin sederhana Disiplin sederhana ni apabila mereka melawan guru mencanting dinding ataupun mencanting kelas. Yang seterusnya adalah jenis yang laku disiplin berat. Apabila uh, pelajar membuli, pergaduhan, mencuri ataupun membawa barang-barang yang terlarang. Namun terdapat uh, langkah untuk menangani salah laku dengan cara yang tepat. Yang pertama adalah dengan melaksanakan bimbingan dan kaunseling. Bimbingan dan kaunseling ini dapat membantu pelajar dalam meluahkan perasaan dan juga memahami diri dan juga mengawal emosi. Yang kedua adalah penglibatan ibu bapa. Penglibatan ibu bapa ini dapat memantau tingkah laku anak dan juga memberi sokongan moral di rumah. Yang ketiga adalah pendidikan moral dan juga dinai warning Ini dapat menggalakkan pelajar untuk berfikir tentang akibat perbuatan sebelum melakukan uh, tindakan tersebut seperti perbincangan, refleksi diri dan juga lakonan. Yang keempat adalah dengan mewujudkan persekitaran persekitaran yang positif dan juga suasana pembelajaran yang mesra, selamat dan menghargai pelajar. Yang kelima adalah dengan menggunakan pengukuhan positif. Uh, Guru dapat memberi pujian, ganjaran ataupun penghargaan kepada pelajar yang menunjukkan tingkah laku yang positif. Di sini saya sertakan QR code untuk menguji minda pelajar. Sekian terima kasih.